نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله فإن أصدق الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثات بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار أما بعد. Alhamdulillah Rabbil Alamin. Bersyukur kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala atas taufik dan hidayahnya. Allah masih memberi kesempatan pada kita untuk berkumpul pada pagi ini. Ini semua adalah takdir-takdir, ketentuan-ketentuan daripada Allah. Ini semua adalah ketentuan dan takdir-takdir daripada Allah Subhanahu wa Ta'ala, sehingga kita dapat dihadirkan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala ke majlis ini. Ini semua harus disyukuri dengan kalam Alhamdulillah Rabbil Alamin. Tuan-tuan dan puan-puan, terkadang-kadang disebabkan biasanya kita menjalani kehidupan rutin sebagai seorang manusia, kita terlupa yang hari ini kita boleh makan, kita boleh jalan, kita boleh berdiri, kita boleh bangun, kita boleh tidur. Ini semua atas izin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Cuma terkadang-kadang kita manusia terlalu sibuk mengurus dunia, terlalu lalai dibuai oleh hasutan-hasutan iblis, sehingga kan kita lupa untuk bersyukur kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kerana syukur itu adalah satu kewajipan, bukan satu yang sunnah, wajib. Kalau kita simak kembali dalam dalil-dalil yang menerangkan la in syakartum la azidannakum wa la in kafartum inna adzabi lasyadid. Barang siapa syukur, aku Allah akan tambah. Barang siapa yang kufur, tidak mahu bersyukur, aku akan menyiksanya dengan siksaan yang sangat-sangat pedih. Jadi kita tidak ada pilihan lain, mahu atau tidak, kita harus bersyukur kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sebagai satu contoh, cuba tanyakan pada diri kita, setiap nyawa yang ada dalam surau ini, setiap jiwa yang ada dalam surau ini, setiap diri yang ada di dalam surau ini, cuba tanyakan pada diri masing-masing, hari ini semenjak Allah mengembalikan nyawa kita, kita ini sudah mensyukuri pemberian Allah Subhanahu wa Ta'ala ataupun sudah mengkufuri pemberian Allah Subhanahu wa Ta'ala. Perbuatan pertama hari ini adalah ketika kita dibangunkan daripada tidur, yang mana kalau kita simak kembali, selepas tidur Rasulullah SAW ada menuntun kita untuk membaca doa bangun tidur. Yang mana, apa doa bangun tidur tuan-tuan dan puan-puan? Sekarang saya tanya, selalu Ustaz kena tanya kan? Sekarang saya nak tanya, doa bangun tidur apa dia? Alhamdulillahilladzi at'amana wa saqana lagi wa ja'alana. Itu doa lepas makan tu. Ustaz je saja je. Doa lepas tidur, Alhamdulillahilladzi ahyana. Kalau kita tengok ahyana, sebahagian hadis-hadis ada menerangkan tentang doa bangun tidur. Ahya ini bermaksud ahyana, hayat, yang sudah mengembalikan kembali hayat kami, nyawa kami. Tuan-tuan dan puan-puan, setiap hari kita dimatikan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, kemudian dibangkitkan kembali di subuh hari. Orang hidup, orang mati, hidup kembali, tapi tak pernah berterima kasih kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Cuba tanya pada diri sendiri sebelum saya tanya satu-satu nanti.
Siapa di antara kita bangun tidur terus alhamdulillahilladzi ahyana ba'dama amatana wa ilaihin nusyur. Tadi kita sudah kaji, la in syakartum la azidannakum wa la in kafartum inna adzabi lasyadid. Barang siapa bersyukur aku Allah tambah, kufur aku siksa. Kita tidak diberi pilihan untuk tidak bersyukur. Tak ada pilihan. Kalau kita simak surah-surah yang diletakkan di awal dalam Al-Quran, tuan-tuan tahu, puan-puan tahu, ini puan-puan tahu kan Al-Quran? Al-Quran kitabnya Nabi mana? Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Surah pertamanya surah apa? Al-Fatihah. Ayat-ayat pertamanya ayat apa? Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Pertamanya apa? Bismillahirrahmanirrahim. Kemudian Alhamdulillahirabbil alamin. Awal-awal mengenal Islam, awal-awal mengenal kitab yang dibawa oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam adalah Alhamdulillahirabbil alamin. Jadi di awal-awal kitab Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ayat pertama yang diterangkan adalah Alhamdulillahirabbil alamin. Dan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam mengajar kita setiap hari di awal perbuatan kita adalah membaca doa. Bangun saja tidur, Alhamdulillahilladzi ahyana, bukan Alhamdulillahillazi at'amana, belum makan lagi. Alhamdulillahilladzi ahyana ba'dama amatana wa ilaihin nusyur. Tetapi ini agak-agak ni, kalau seorang-seorang saya tanya berapa peratus agak-agaknya bangun tidur baca doa untuk kita ini. Jadi tuan-tuan dan puan-puan, kita ini selalu duduk dalam keadaan yang tidak mahu bersyukur. Brands should stand out from the crowd with individuality and clarity. They should be in dialogue with their surroundings, in print, online, and in mobile media. Brands should communicate holistically in order to leave an authentic impression on their target group and to inspire the world around them with responsibility and commitment, a creative corporate culture, credible messages, sustainable and innovative products, trustworthy services, ilmu ibarat penyuluh kegelapan. Jadi di awal-awal kitab Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ayat pertama yang diterangkan adalah Alhamdulillahirabbil alamin. Dan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam mengajar kita setiap hari di awal perbuatan kita adalah membaca doa. Bangun saja tidur, Alhamdulillahilladzi ahyana, bukan Alhamdulillahillazi at'amana, belum makan lagi. Alhamdulillahilladzi ahyana ba'dama amatana wa ilaihin nusyur. Tetapi ini agak-agak ni, kalau seorang-seorang saya tanya berapa peratus agak-agaknya bangun tidur baca doa untuk kita ini. Jadi tuan-tuan dan puan-puan, kita ini selalu duduk dalam keadaan yang tidak mahu bersyukur. Jadi bersyukurlah pemberian daripada Allah Subhanahu Wa Taala yang kerana sudah disatukan, sudah dikumpulkan pada pagi ini untuk mengingat kembali besok, nanti malam tidur, bangun, besok pagi buat apa? Baca doa. Doa makan. Doa makan apa? Tadi baca doa makan kan? Doa bangun tidur.
Doa ini nampak mudah. Sebahagian yang mengatakan nampak mudah, tetapi inilah sunnah Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Baik, kita akan cuba menyimak secara ringkas. Mungkin kalau nak dikupas secara keseluruhan kitab kecil ini tidak sempat. Tetapi yang saya ingin tekankan, dalam kita beribadah setiap hari, ada satu hadis daripada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Taraktu fikum amrayni lan tadillu ma tama'santum bihima kitabullah wa sunnati." Telah aku tinggalkan kalian dua perkara, kalian tidak akan sesat selagi berpegang pada dua perkara ini, Al-Quran dan sunnahku, kata Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Jadi kalau di dunia ini kita ada alat untuk mengukur berapa panjang sesuatu benda, berapa jarak sesuatu perkara, itu ada alat yang mengukur. Betul? Kalau berat badan kita, kalau nak ukur baju, kejap lagi nak raya, nak ukur baju, nak tahu pinggang saiz berapa, ada tali tape nak ukur kan? Baru tahu pinggangnya XL ke, double XL ke, kita tahu. Betul? Berat juga, untuk menimbang berat ada alat. Orang ini gemuk ke, orang ini kurus ke, ada alat untuk menimbang. Sampai sekarang ni kalau pergi shopping complex, mesin berdiri atas tu, masuk duit, dia kata anda gemuk, dia kata. Betul kan? Ada alat. Tak payah nak kira aku ni gemuk ke tidak, dia akan cakap sendiri. Dalam Islam juga, nak tahu sesuatu tu ibadah atau bukan, nak tahu sesuatu itu betul atau tidak, sesat atau tidak, juga ada alat yang dapat mengenal pasti. Jangan duk suka-suka kata itu sesat, itu betul, ini tidak, itu sunnah, ini ibadah. Bukan. Kita tidak layak mengatakan, oh orang itu sesat, oh tak betul. Tidak boleh. Ada juga alat. Bagaimana kita tahu kelajuan? Sekarang ini kan ada teknologi, cahaya juga boleh diukur berapa laju cahaya itu keluar. Betul kan? Kalau berlari, kalau kereta, kita ada ukur. Sebenarnya Allah Subhanahu Wa Taala sudah mengajarkan disiplin yang sama. Untuk berbicara tentang agama, untuk berbicara tentang ibadah, harus ada rujukan, harus ada Al-Quran dan Sunnah. Kata Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam, "Taraktu fikum amrayni," telah aku tinggalkan kepada kalian dua perkara, lan tadillu ma. Dekat situ ada sabdu. Tahu sabdu? Contohnya kalau kita baca surah Al-Fatihah, Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Di situ ada sabdu, ada sidah. Bacanya harus ditekankan suara. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Itu di sudut qiraat. Tapi di sudut lughah, ini penekanan yang sangat-sangat. Sebagai contoh, abang ini besar, ya? Saya besar. Mana lebih besar? Memang saya besar pun. Contoh. Yang kiri ni cantik, yang lagi satu ni cantik. Yang mana satu lebih cantik? Yang nombor dua. Sebab apa? Ada penekanan suara. Betul kan? Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Hanya padamu ya Allah, tidak ada Tuhan lain aku menyembah. Ini maksudnya. Sama juga, lan tadilluha, kalian tidak akan mungkin, mustahil, pasti tidak akan sesat selagi pegang dua perkara, Al-Quran dan As-Sunnah. Jadi hari ini, kalau ingin berbicara tentang ibadah, kalau ingin berbicara tentang Islam, harus ada alat pengukur, yakni apa dia? Al-Quran dan As-Sunnah. Hati-hati, sebelum balik nanti saya tanya seorang-seorang, ya. Jadi untuk mengenal pasti sesuatu itu ibadah atau bukan, tidak peduli. Walaupun Tok Syekh sendiri yang membawakan Al-Quran tersebut, menceritakan itu ini, kalau tidak ada keterangan daripada Al-Quran dan Sunnah, ditolak. Kemarin saya ada mengajar di guru-guru di sekolah agama menengah Bistari Subang Jaya, BSJ, mengajar guru-gurunya. Kebetulan bab Toharah. Bila mengajar, lepas tu habis itu ada yang bertanya,
ada seorang profesor dari negara seberang, bukan orang Malaysia, mengajar di universiti di Malaysia, universiti paling popular yang mengajikan pengajian Islam. Saya tak boleh sebut universiti apa. Wallahu a'lam. Dia kata wuduk, dan ramai pengikut-pengikutnya wuduk sekarang duduk senang je. Dia kata wuduk, calit air, calit muka, calit air, calit tangan, calit air, calit tangan, calit air, calit tahu calit? Tahu kan? Celuplah. Calit sikit, calit kat kaki. Beristighfar panjang saya. Beristighfar panjang tu bukan astagfirullah, bukan astagfirullahalazim. Sedangkan walaupun orang ni profesor, walaupun orang ni ulama, tetapi ayat dalam Al-Quran surah Al-Ma'idah jelas mengatakan, ayat ke-6, ya ayyuhalladzina amanu idza kuntum ila shalah faghsilu wujuhakum wa aydiyakum ila al-marafiq wamsahu bi ru'usikum al-ayah. Wahai orang-orang yang beriman, ketika kalian berdiri untuk salat, basuhlah wajah kalian. Basuh wajah. Makcik-makcik, basuh baju macam mana? Calit-calit je kat baju tu? Ambil sabun, calit. Betul? Tak ada kan? Basuh? Kena basuh. Jadi sekarang ini, walau apapun, siapapun yang berkata tentang ibadah, walaupun masyarakat mengatakan ibadah harus begini, tetapi harus disimak kembali Al-Qurannya mana, Al-Hadisnya mana. Kerana ini adalah alat pengukur untuk kita mengetahui sesuatu itu ibadah atau tidak. Kerana ini hati-hati. Sebab kalau Ustaz, tak payah pening-pening lah Ustaz, orang masjid buat macam tu kami ikutlah. Kalaulah kita berfikir kita meletakkan syurga neraka kita kepada orang sekeliling, betul kan? Sekarang ni kata, orang kat masjid buat dah betul-betul lah, masyarakat umum buat betul-betul lah. Kami kemarin sempat singgah di Syria. Orang di Syria rata-rata solat sehari semalam 3 kali. Kalau kita meletakkan, tak mungkin masyarakat salah, tak mungkin sekeliling kita salah, tak mungkin surau-surau masjid-masjid salah. Kalau kita ditakdirkan lahir di perut seorang ibu di tanah Syria, bolehkah kita tak mungkin di Syria ini salah? Padahal Syria sebahagian tanah Syam. Brands should stand out from the crowd with individuality and clarity. They should be in dialogue with their surroundings, in print, online, and in mobile media. Brands should communicate holistically in order to leave an authentic impression on their target group and to inspire the world around them with responsibility and commitment. A creative corporate culture, credible messages, sustainable and innovative products, trustworthy services, walaupun orang ni profesor, walaupun orang ni ulama, tetapi ayat dalam Al-Quran surah Al-Ma'idah jelas mengatakan, ayat ke-6, ya ayyuhalladzina amanu idza kuntum ila shalah faghsilu wujuhakum wa aydiyakum ila al-marafiq wamsahu bi ru'usikum al-ayah. Wahai orang-orang yang beriman, ketika kalian berdiri untuk salat, basuhlah wajah kalian. Basuh wajah. Makcik-makcik, basuh baju macam mana? Calit-calit je kat baju tu? Ambil sabun, calit. Betul? Tak ada kan? Basuh? Kena basuh. Jadi sekarang ini, walau apapun, siapapun yang berkata tentang ibadah, walaupun masyarakat mengatakan ibadah harus begini, tetapi harus disimak kembali Al-Qurannya mana,
Al-hadis di mana? Kerana ini adalah alat pengukur untuk kita mengetahui sesuatu itu ibadah atau tidak. Kerana ini hati-hati. Sebab kalau Ustaz, tak payah pening-pening lah Ustaz, orang masjid buat macam tu kami ikutlah. Kalaulah kita berfikir kita meletakkan syurga neraka kita kepada orang sekeliling, betul kan? Sekarang ni kata, orang kat masjid buat dah betul-betul lah, masyarakat umum buat betul-betul lah. Kami kemarin sempat singgah di Syria. Orang di Syria rata-rata solat sehari semalam 3 kali. Kalau kita meletakkan, tak mungkin masyarakat salah, tak mungkin sekeliling kita salah, tak mungkin surau-surau masjid-masjid salah. Kalau kita ditakdirkan lahir di perut seorang ibu di tanah Syria, bolehkah kita tak mungkin di Syria ini salah? Padahal Syria sebahagian tanah Syam. Boleh tak kita gunakan hujah begitu? Tidak boleh. Sebab itulah Rasulullah SAW menerangkan, taraktu fikum amrayni lan tadillu ma tamassaktum bihima kitabullah wa sunnati. Tak kiralah di mana pun situasi apapun, Rasulullah SAW sudah memberi alat pengukur. Nak sesuatu ibadah, Quran sunnah, Quran sunnah. Benar kan? Di Syria solat 3 kali. Isteri minimum 3 hari kontrak. Rata-rata. Bolehkah kita kata begitu? Kemarin sahabat kami di Indonesia, seorang doktor, ada seorang pelajar pendidikan Islam, berpurdah hitam, purdah habis. Purdah dia bukan nampak mata lagi, pakai selubung lagi, pakai tirai lagi. Sangat-sangat mutawalik. Bila diperiksa, datang ke hospital, tengok ada penyakit yang sangat kritikal. Ambil buat tesis semua, tempoh waktu lagi, datang kembali nak bagi keputusan penyakitnya apa. Doktor berbelit-belit nak bagi tahu penyakit dia apa. Budak ini baru sekitar umur 19-20 tahun, sudah mengalami penyakit siflis. Siflis ini hanya terdapat pada pelacur-pelacur sahaja yang bertukar pasangan hubungan lelaki perempuan. Sahabat saya dah mula dapat kesan ini adalah aliran Syiah. Sebab Syiah kontrak 3 hari. Sekarang ini ada yang terbaru, kiraan jam. Kahwin kira jam. Kita kahwin 3 jam saja, lepas habis. Dan hati-hati, Malaysia sudah menular habis. Semua di universiti sampaikan, boleh dikatakan sebahagian majoriti universiti ada kelompok mereka. Dan kalaulah kita katakan kita serahkan syurga neraka kita ini pada masyarakat umum untuk mendidik. Sebagai satu contoh, pertama kami selepas saya lepas SPM, keluarga hantar belajar ke Indonesia 4 tahun ke 5 tahun. Ada satu perkumpulan di Jawa Timur. Mereka ada satu malam, mereka akan berselawat, berzikir. Pelik tak? Tak pelik lah. Biasalah setiap malam orang berselawat dan berzikir. Tapi peliknya mereka ini berselawat, berzikir sambil menulis huruf-huruf dalam salawat, dalam berzikir menggunakan bentuk tubuh badan mereka. Penuh satu masjid. Kalau dia kata Muhammad, dia akan buat mim, ha, dal. Faham tak? Dia akan buatnya sampai nampak satu masjid bangun semua, penuh. Lepas tu semuanya bergerak sambil berselawat. Dia kata badannya juga turun menulis perkataan itu. Dan kita kalau katakanlah kita lahir di sana, kebiasaannya daripada kecil kita kenal itu, bolehkah kita kata itu sebagai ibadah? Tidak boleh. Jadi tuan-tuan dan puan-puan, makcik-makcik, pakcik-pakcik, kita beribadah harus ada Al-Quran dan As-Sunnah. Itu pertama yang difahami. Termasuk begini, selalunya kebiasaan kita kalau nak makan ubat, kita baca apa? Bismillah. Selain Bismillah, ada yang berselawat. Berapa kali? 3. Lagi 7, 14 ada, 18 ada, 21, 31. Berselawat adalah tuntunan daripada Al-Quran dan Sunnah. Tetapi
dalam disiplin ilmu Islam ada dua unsur untuk meletakkan satu-satu peribadatan. Sebagai contoh, ulama meletakkan ada disiplin ilmu. Satu, ramani. Kedua, makani. Makani, makanan. Betul? Ramani, nama penyanyi. Betul? Kumpulan slang. Betul kan? Betul tak? Nama Zamani. Zamankan. Zamani fi makna zaman. Zaman maksudnya masa. Masa maksudnya waktu. Makani, makanan. Bukan. Makani, tempat. Ibadah, contoh ya, sebagai satu contoh. Boleh tak hari ini saya tak bertanya? Ini bertanya ya. Kena jawab. Jangan saya tanya pun mukanya ketat. Saya tak tanya pun mukanya ketat. Ni tak tahu bertanya ke tak bertanya. Saya tanya ni, seandainya katakanlah di Malaysia, contoh ya, jangan salah faham, kita mampu membuat satu kawasan seperti mana Masjidil Haram, kemudian kita bangun sebiji rupanya seperti Kaabah. Betul? Lepas tu kita tak perlu sekarang ini, kan sibuk susah kan, kalau daftar kat tabung haji 2025 baru pergi haji. Betul kan? Kalau sekarang daftar 10-15 tahun pergi haji.